Saya cuba download ni sekejap. Tak boleh nampaknya. Tapi ala kulli hal antum tulis. Apa yang terlepas darinya, apa yang terlepas darinya, ini selepas koma ya. Apa yang terlepas darinya adalah mendapatkan kesempurnaan. Adalah mendapatkan kesempurnaan. Berbeza dengan selainnya. Berbeza dengan selainnya. Yakni maksudnya kesempurnaan, maksudnya dengan tertib. Selepas kita melakukan solat fardu, kita mendatangkan zikir, berakat doa. Selepas dah habis, baru kita melakukan ba'diyah. Ini adalah yang paling sempurna. Itu saja yang penulis ini mengatakan. Selepas itu dia mengatakan, pada dasarnya para ulama berpendapat bahawa zikir tetap berpahala. Sekalipun orang yang berzikir tidak tahu maknanya. Satu orang ini membaca subhanallah, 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 tapi dia tidak faham apa maknanya. Adakah dia mendapatkan pahala? Yakni sebahagian ulama berpendapat bahawasanya dia mendapatkan pahala. Dan masalah ini ada khilaf, nanti dia akan sebut. Sebahagian ulama mengatakan walaupun dia tak faham ini makna, dia mengatakan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini adalah daripada makna zikir. Maka walaupun dia tidak mengetahui maknanya, dia mendapatkan pahala. Maka dalam hal ini Al-Asnawi adalah seorang ulama usul dan ulama fikih, berpendapat hal ini tidak dapat disamakan dengan Al-Quran. Ini apa yang dimaksudkan di sini tidak dapat disamakan dengan Al-Quran. Al-Quran ini kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan wala aqulu annal alif anna alif lam mim harf walakinnal alif harf wal lam harf wal mim harf. Nabi mengatakan, aku tidak mengatakan alif lam mim satu huruf, akan tetapi aku mengatakan alif adalah satu huruf, lam adalah satu huruf, mim adalah satu huruf, dan tiap-tiap huruf mendapatkan 10 kali ganda lipatan yakni pahala. Maksudnya di sini, satu orang kalau baca Al-Quran sekalipun dan dia tidak mengetahui maknanya, dia mendapatkan pahala. Maka Al-Imam Al-Asnawi ini mengatakan, maka ini tidak dapat disamakan dengan Al-Quranul Karim kalau kita mendatangkan zikir yang lain. Al-Quran tidak ada masalah. Kalau kita tidak dapat faham maknanya sekalipun, apabila kita membacanya, tetap kita mendapatkan pahalanya. Dan selepas itu dia mengatakan yang lafaz sendiri daripada Allah, yang kerananya orang yang membaca mendapat pahala sekalipun tidak tahu artinya. Di sini kita ada perkataan ta'abbud. Penulis mengatakan wala ya'ti hadha fil Quran litta'abbud bilafzihi. Yani Al-Quran ini dia adalah ta'abbud. Ta'abbud ini maksudnya kita diperintahkan untuk melakukan ibadah walaupun kita tidak memahami hikmah ataupun makna di sebaliknya. Ini kita mengatakan dia adalah ta'abbud. Maka bacaan Al-Quran adalah ta'abbud. Ini maksudnya satu orang kalau tak faham sekalipun, dia mendapatkan pahalanya. Fa'usiba qari'uhu. Ya, orang yang baca Al-Quran mendapatkan sawab, pahala. Wa in lam ya'rif maknahu. Walaupun dia tidak mengetahui artinya. Selepas itu dia mengatakan bi khilafiz zikr. Yakni lain halnya dengan zikir, tak sama. Zikir ini dia bukan lafaz ini Al-Quran. Fala la budda an ya'rifahu. Maka beliau mengatakan dia mesti mengetahui maknanya. Walau biwajhin. Walau sekalipun dari satu wajah. Sekarang saya akan menerangkan apa yang dimaksudkan di sini. Sekalipun dari satu wajah. Maksudnya di sini saya memberikan misal ya. Satu orang dia membaca subhanallah. Satu orang dia membaca subhanallah. Tetapi dia punya faham tentang subhanallah bukan terperinci. Maksudnya dia faham subhanallah ini mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia baca subhanallah, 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 subhanallah. Dia tidak memahami maknanya, akan tetapi dia memahami bahawasanya subhanallah ini adalah salah satu cara kita mengagungkan Allah. Itu sudah mencukupi baginya untuk mendapatkan pahala. Ini yang dimaksudkan di sini walau biwajhin. Kita lihat ini di sini. Dia mengatakan walau biwajhin. Walaupun secara umum, yakni dia memahami maknanya secara umum. Jadi saya harap boleh faham insya-Allah. Nanti kita ada soal jawab insya-Allah.
Penulis ini mengatakan sunnah berpindah dari tempat solatnya untuk melakukan solat lain, baik fardu ataupun sunnah. Maksudnya di sini bila kita melakukan solat fardu misalan di satu tempat, disunatkan kita memindahkan tempat yang lain. Ini adalah daripada sunnah. Kita tidak melakukan solat pada tempat yang sama kalau boleh. Yang ini sama ada kita berada di masjid ataupun di rumah. Apa sebabnya? Sebabnya agar tempat yang baru itu turut menyaksikannya. Naam, yakni tiap-tiap ibadah yang kita melakukan di sebuah tempat, maka tempat itu akan bersaksi pada hari kiamat yang kita telah melaksanakan ibadat ini dan ibadat itu di atasnya. Maka tempat ini akan memberikan saksian ini pada hari kiamat. Dan cuba bayangkan. Jadi lebih banyak tempat yang kita melakukan salat, maka lebih baik. Jadi di rumah kita pun kita boleh mengamalkannya. Nah, kita setelah melakukan salat jamaah dengan ahli keluarga kita misalan, maka hari ini kita melakukan salat sunat ini di bilik nombor 1. Selepas itu kita berpindah di bilik nombor 2. Tidak ada masalah. Ataupun kita berpindah tempat misalan di hall, di tempat kanan ke ataupun di tempat kiri dan belakang dan sebagainya. Jadi, ini adalah perkara yang disunatkan. Ini adalah berdasarkan ini dengan apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Yakni kita mengisi lebih-lebih lagi rumah kita. Yakni rumah-rumah kita dengan tempat-tempat yang mana dengannya kita melakukan salat. Ataupun sama juga dengan bacaan Al-Quranul Karim dan berzikir. Nah, daripada amalan di Kota Tarim, yakni mereka mengkhatam yakni Al-Quran di tangga. Cuba bayangkan, mereka ada tangga. Jadi kalau sekiranya tangga itu ada 40 step, jadi satu step mereka akan duduk dan akan membaca sedikit ini Al-Quranul Karim sehingga apabila mereka khatam, mereka akan naik kepada step ini yang lain. Sebab disebabkan dengan perkara ini, disunatkan kita melakukan ibadah ini di tempat-tempat supaya kita disaksikan pada hari kiamat. Kalau memang tidak terhalang adanya keutamaan semacam ia sudah berada pada saf yang paling depan. Melainkan misalan kita berada di tempat yang mulia dan kita takut kalau sekiranya kita berpindah ke tempat yang lain, maka tempat yang asal itu lebih afdal kita berada di dalamnya. Sebagai misal, penulis ini memberikan misalan saf yang paling depan. Yakni kalau sekiranya seseorang itu yakni dia berada yakni pada saf yang dia berada yakni pada saf yang paling depan, maka lebih afdal yakni dia tidak memindahkan tempatnya. Sebab melakukan salat yakni pada saf yakni yang pertama adalah lebih afdal daripada melakukan dalam saf-saf yang lain. Kalau sekiranya ditakuti dengan dia berpindah dia tidak mendapatkan saf tersebut, maka dalam keadaan yang seperti ini, maka dia melakukan solat yang di tempat itu. Sama juga bila kita berada di Raudah misalan. Kalau ditakuti kalau kita pindah tempat, maka terus kita tidak mendapatkan tempat. Maka dalam keadaan seperti itu, kita berada di tempat yang sama. Yakni maksudnya kita solat fardu, kita solat sunat, semua yang di tempat itu. Kalau kita mengetahui dengan berpindah dapat menyebabkan kita menghilang tempat yang afdal. Naam. Selepas itu yang penulis tadi mengatakan, sekejap ya, saya nak kena shift ini sikit, ataupun saya baca saya daripada sini sebab muka suratnya dah habis. Nanti saya akan masukkan muka surat 174 nanti. Penulis ini mengatakan, kalau tidak mahu berpindah tempat supaya memisahkan dua solat itu dengan berbicara dengan orang lain, maka dia mengatakan di sini, kalau sekiranya dia tidak mahu yang berpindah yang tempat misalan selepas ini melakukan solat dan solat ini yang lain, maka dia memisahkan solat ini yang kedua dengan perbicaraan yang ini dengan seseorang yang ini yang di sebelahnya sebagai misal. Kalau sekiranya dia tidak mahu yang ini berpindah daripada tempatnya. Sekarang ini insya-Allah ini kita masuk ini pada muka surat 174 ya. Kita ada sedikit masa lagi.
Jadi saya harap kita dapat faham insya-Allah. Sekarang kita masuk kepada muka surat 174 insya-Allah. Maka penulis ini mengatakan, melakukan solat sunat selain bagi orang yang sedang beriktikaf, berpindah tempat ke rumahnya. Melakukan solat sunat selain yang dibagi orang yang sedang beriktikaf, berpindah tempat ke rumahnya adalah lebih utama jika tidak khawatir akan kehabisan waktu atau dapat diertikan sebagai pengabaian. Yani penulis ini mengatakan di sini berkenaan dengan solat sunat, maka lebih afdal kita melakukan di rumah. Melainkan seseorang itu sudah melakukan niat ini untuk melakukan i'tikaf di masjid, yang mana dia niat untuk melakukan i'tikaf selama 1 hari ataupun 2 hari, maka dalam keadaan seperti ini maka dia tidak boleh keluar daripada masjid kecuali kerana ada hajat. Tapi kalau sekiranya dia tidak melakukan sedemikian dan dia mahu melakukan solat sunat, maka lebih afdal ini baginya untuk melakukan solat sunat fi baitihi. Dia mengatakan wantafala li ghairil mu'takif fi baitihi afdalu in amina fautahu au tahawunan bihi. Kalau sekiranya dia tidak takut, yakni dia dapat terlepas melakukan solat sunat tersebut. Misalan kalau dia takut, kalau dia balik rumah mungkin ini tak sempat ini melakukan solat sunat tersebut, ataupun dia takut kalau dia di rumah dia mungkin akan meninggalkannya, maka dalam keadaan seperti itu maka tidak ada masalah dia melakukan solat ini dalam masjid, yakni selepas dia melakukan solat jamaah. Selepas itu ini dia mengatakan kecuali untuk solat sunat orang yang berpergian, pergi ke Jumaat ataupun solat sunat yang disunatkan berjemaah, atau solat yang Nabi melakukan di masjid seperti solat duha. Ada solat-solat yang kita mengatakan disunatkan kita melakukan di masjid. Seperti apa? Dia mengatakan melakukan solat sunat bagi hari Jumaat. Sebab hari Jumaat ini digalakkan kita pergi ke masjid pada waktu siang. Jadi apabila kita sampai ke masjid, maka disunatkan kita melakukan solat sunat di masjid pada pagi Jumaat. Ataupun solat sunat yang disunatkan kita melakukan jamaah. Ada solat sunat yang disunatkan kita melakukan jamaah seperti solat tarawih misalan, solat witir pada bulan Ramadan. Maka ini disunatkan kita melakukan di dalam masjid. Ataupun kita ada warid daripada Nabi SAW yang Nabi SAW melakukannya di masjid seperti solat sunat duha. Kita ada riwayat bahawasanya Nabi SAW melakukan solat duha di dalam masjid. Selepas itu penulis tadi mengatakan hendaklah makmum berpindah tempat itu sesudah imamnya berpindah. Maksudnya di sini adalah disunatkan bagi makmum untuk tunggu imam. Selepas imam habis daripada zikir dan doa, maka barulah disunatkan bagi makmum berpindah daripada tempatnya setelah imam berpindah daripada tempatnya. Biasa apa yang kita melakukan di Singapura misalan, selepas salat imam akan baca zikir, baca doa, dan habis semua sekali, bila imam bangun daripada tempatnya, sekarang ini disunatkan bagi kita untuk kita bangun daripada tempat kita. Itu lebih afdal daripada kita bangun sebelum bangunnya imam. Sunnah bagi orang yang melakukan salat menghadapi sejenis dinding ataupun tiang. Sekarang ini penulis ini membicarakan masalah sutra. Apabila kita melakukan salat, disunatkan kita melakukan salat di belakang sutra. Ini yang penulis ini membicarakan. Dia memberikan misal menghadapi sejenis dinding, jidar ataupun tiang. Jadi kalau kita berada di masjid, biasa kita di tiang-tiang masjid, ini adalah tempat yang paling afdal kita melakukan salat bersendirian. Misalnya kita nak melakukan salat sunat ataupun salat fardu bersendirian misalnya ataupun dengan jamaah, maka yang paling afdal adalah kita melakukan salat di hadapan sesuatu yang tinggi seperti dinding ataupun tiang. Ini yang paling afdal, iaitu segala sesuatu yang tingginya 2/3 hasta. Hasta yang dimaksudkan di sini adalah arm's length, arm's length.
sikit lebih kurang 45